Sesekiranya anda belum lagi mendapat seorang pemimpin ataupun rakan niaga yang ingin membina perniagaan dengan anda, jangan berputus asa. Sebab saya berjumpa dengan 200 sehingga 300 orang sebelum saya berjumpa dengan beberapa orang diamond ini. Jadi anda juga perlu berusaha untuk berjumpa dengan ramai orang sebelum anda mendapat tim-tim yang sangat baik. So, dalam membina perniagaan ini, kami juga mempunyai masa di mana perniagaan kami tidak terus membangun. Walaupun saya mempunyai tiga kumpulan yang besar dan beberapa orang diamond, apa yang kami hadapi adalah kami hilang arah dan tujuan. So, apa yang kami lakukan setiap hari adalah membuat perkongsian di Facebook, membuat posting di Facebook dan juga memberitahu orang dreams kami dan juga lifestyle kami. So, pada masa itu kami agak hilang arah dan tujuan dan perniagaan kami tidak dapat kekal dan tidak terus membangun. So, apabila pada umur 22 tahun, saya telah berkecimpung dalam satu binary plan syarikat tempatan dan syarikat ini boleh memberi saya pendapatan sebanyak 20 sehingga 60 ribu sebulan. Tapi saya hanya tahan untuk di company ini untuk 6 ke 8 bulan dan seterusnya company ini ambil saya punya tim dan saya terus menjadi tak ada income daripada ada income sehingga menjadi tak ada income. Saya kehilangan tim saya. So pada masa tu 23 tahun saya mula membina perniagaan New Image dan mendapat sekitar 20 sehingga 25 ribu sebulan. Pada masa tu keinginan saya untuk menjana pendapatan dengan cepat, saya masih continue untuk mencari syarikat-syarikat yang lain. So pada umur 24 tahun saya sudah join 7 syarikat yang berbeza dan saya tidak berjaya sebab kebanyakan plan mereka memerlukan saya untuk menyimpan stok yang tinggi. Dan pada masa tu saya masih tidak berputus asa, saya masih ingin mencari peluang untuk mendapat pendapatan dengan cepat. So pada umur 27 tahun, salah satu daripada rakan yang saya tahu semasa di sekolah rendah, mereka memperkenalkan saya kepada skim cepat kaya. So mereka bagi tahu investment saya akan berganda 100 kali, 1000 kali. So, saya tidak invest 1 million pada permulaannya. But, saya tambahkan investment saya sedikit demi sedikit sehingga ke 1 million. Dan saya sangat percaya pada masa itu, 1 juta yang saya invest akan berganda dan saya berkongsi dengan mereka-mereka di sekeliling saya. Tapi 6 bulan sahaja saya kehilangan segala-galanya. So pada masa tu saya kehilangan segala-galanya, saya mengalami depression juga daripada tempat yang sangat baik, kehidupan yang mewah, saya jatuh sehingga saya tidak mempunyai apa-apa. So, semua wang yang saya dapat daripada umur 20 tahun sehingga ke 27 tahun, saya hilang segala-galanya. So, kehidupan saya menjadi gelap. Saya tak mahu berjumpa dengan orang. Saya tidak mahu menghadapi dunia ini. Dan satu-satunya pendapatan yang masih menyokong saya setiap bulan adalah pendapatan daripada New Image yang sekitar 15,000. Ini merupakan salah satu
bukan salah satu, hanya satu pendapatan saya pada masa itu. So, pada masa itu saya sangat berterima kasih kepada New Image karena masih memberi saya pendapatan, dan saya berterima kasih kepada saya punya team members karena mereka tidak pernah berputus asa dalam membina perniagaan ini. So, walaupun saya tidak aktif dalam membina perniagaan ini, Sharon masih sentiasa berhubung dengan saya setiap bulan untuk memberi saya sokongan supaya saya boleh bangun semula dan menghadapi dan membuat apa yang saya perlu lakukan untuk terus hidup. So, saya sangat berterima kasih kepada semua dan juga kerjaya New Image ini kerana kalau tidak, saya tidak tahu di mana saya perlu bermula. So, pada umur 33 tahun ini kerana saya membuat pilihan yang betul, saya masih mampu, saya masih mempunyai satu titik, satu tempat untuk bermula sekali lagi. So, apabila saya kembali membina perniagaan ini semula, saya masih mempunyai tim saya. Dan mereka sekarang ini mempunyai satu sistem yang sangat kukuh. Dan dari apa yang saya belajar daripada pengalaman saya adalah memilih satu platform yang betul, perniagaan yang betul adalah sangat-sangat penting. Apa yang saya belajar daripada pengalaman 10 tahun ini adalah kita tidak boleh sekadar membuat apa yang kita perlukan untuk mendapat pendapatan, kita juga perlu membuat pilihan yang betul. Okay. So, pembina perniagaan di Taiwan, mereka boleh membina perniagaan ini sebagai sebuah perniagaan sepanjang hayat kerana produk ini adalah produk yang boleh digunakan. Selagi anda masih bernafas, anda akan perlu atau menggunakan kolostrum. Selain daripada itu, syarikat adalah sangat penting juga. Kita perlu tahu, kita perlu mempunyai latar belakang syarikat yang kukuh. Kita mesti ada, syarikat mesti mempunyai satu pelan pampasan yang boleh bertahan lama. Dulu apabila saya lihat pelan pampasan New Image, saya rasa dia tidak memberi pendapatan yang banyak. Tetapi sekarang apabila saya lihat balik kepada pelan pampasan New Image, dia adalah satu pelan pampasan yang boleh memberi kita pendapatan berterusan untuk jangka masa yang panjang. So, saya juga berterima kasih kepada Sharon kerana beliau telah memimpin kami untuk membangunkan satu sistem yang boleh mengekalkan pembina perniagaan dan juga pelanggan. So, saya tidak lagi takut untuk membangunkan tim saya kerana saya sudah mempunyai satu sistem yang boleh mengekalkan mereka dalam perniagaan ini dan membantu mereka untuk terus mempunyai pendapatan. So, semua ni adalah diajar oleh Sharon. Tim kami mempunyai meeting-meeting yang diadakan oleh semua pemimpin dan perkara yang sama dilakukan oleh semua semua orang. Mereka lakukan perkara yang sama dan perkara yang sama ini mereka melakukannya setiap hari. Hanya itu sahaja yang mereka perlu lakukan untuk terus membina perniagaan ini. Dan dalam tempoh 10 tahun ni, apa yang saya dapat daripada New Image adalah pendapatan RM50,000 setiap bulan. Dan pada hujung tahun 2022, saya mempunyai pendapatan terkumpul sebanyak 3.6 juta dan pendapatan ini adalah lebih daripada pendapatan seorang CEO. Dan apa yang saya lakukan untuk mendapatkan pendapatan seperti ini yang tidak mungkin didapatkan oleh CEO syarikat lain adalah mengikut apa yang diajar oleh syarikat sistem yang diajar oleh Sharon.
So, perniagaan ini bukan sahaja bagi kepada saya pendapatan yang tinggi, tetapi juga memberi saya peluang untuk pergi melancong ke beberapa negara. So, apabila bercuti dengan syarikat, saya telah mengenali sekumpulan wanita-wanita yang sangat berkaliber dan mereka hendak mempunyai kebebasan kewangan dan hendak berjaya dalam hidup. So, bonus yang saya terima baru ini adalah hampir 150 ribu sebulan. Dan laporan di sebelah ini adalah dihantar oleh Oliver kepada saya, dan saya boleh nampak di sini adalah pendapatan berterusan saya sentiasa bertambah setiap bulan. So, apa yang saya nak rumuskan pada hari ini adalah saya adalah seorang yang sangat suka untuk mendapat pendapatan yang tinggi, dan apabila saya muda, saya telah mencuba banyak company untuk mencapai dream saya. So, pada masa tu saya ingin mempunyai pendapatan, apabila saya berumur 23 tahun, saya ingin mempunyai pendapatan 100,000 sebulan. Dan New Image pada umur 33 tahun sekarang ni telah realize dream saya pada umur 23 tahun. Saya mempunyai pendapatan yang berterusan di sini, pendapatan berterusan yang meningkat. So, yang pernah mendapat 100,000 dalam perniagaan ini adalah diri saya, Steffi dan juga Anne. So, apa yang saya nak nasihatkan kepada semua adalah apabila anda berada di usia yang anda boleh berusaha, yang anda boleh bekerja keras, jangan berputus asa. Jangan tunggu sehingga anda tidak mampu untuk mengejar impian anda. So, produk kolostrum ini adalah produk yang akan digunakan oleh semua orang di berlainan peringkat usia. So, kalau setiap orang boleh menggunakan produk ini untuk 30 tahun, pastinya produk ini boleh memberi anda pendapatan berterusan selama 30 tahun. So, apa yang anda boleh dapat di dalam perniagaan New Image ini adalah anda boleh terus menerima pendapatan yang berterusan dan meningkat untuk 30 tahun. So, my conclusion adalah apabila anda boleh bekerja keras sekarang, jangan berputus asa. So, apabila saya daripada seorang yang tidak berkemampuan untuk membeli baju yang berharga RM50 daripada latar belakang yang miskin dan tak ada sokongan daripada kewangan daripada sekolah, tak ada tahap pendidikan yang tinggi, saya masih mampu untuk mencapai kejayaan di sini kerana saya tidak berputus asa untuk berkongsi dengan orang mengenai produk ini, dan saya terus membina pemimpin saya supaya mereka menjadi lebih baik. Apabila saya bermula dahulu, saya tidak mempunyai banyak potensi. Dan sekarang anda mempunyai banyak potensi berbanding dengan saya. Oleh itu, anda boleh membina perniagaan ini lebih besar daripada diri saya. So, apabila anda melihat Anne, Steffi, Rose, mereka berjaya, saya pasti anda juga boleh berjaya. So, pergi jumpa dengan lebih ramai pelanggan lagi supaya anda akan berjumpa dengan Steffi atau Anne anda sendiri.
So, apa pendapatan di New Image ini, saya juga telah mampu memberi sokongan kewangan kepada ibu bapa saya dan kehidupan mereka menjadi lebih baik. So, pendapatan saya ini boleh membantu generasi ibu bapa saya untuk mempunyai kehidupan yang lebih baik, dan saya percaya pendapatan New Image saya juga boleh memberi kehidupan yang baik kepada generasi anak-anak saya. So, saya percaya semua orang boleh berjaya di dalam platform ini. Kita mesti mempunyai keinginan, saya mesti berjaya. New Image adalah satu platform yang boleh memberi anda kejayaan. Anda tak perlu lagi mencari di platform-platform lain lagi. So, anda berusaha untuk 3 tahun di sini, anda akan mempunyai return selama 30 tahun. So, itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. So, apa yang kita boleh lihat adalah Anna telah bekerja keras apabila dia mula membina perniagaan ini. Dia telah berjumpa dengan ramai pelanggan dan tidak melepaskan peluang untuk memberitahu setiap pelanggan tentang peluang perniagaan yang ada. So, sekiranya anda happy mendengar perkongsian daripada Anna, boleh tak kita letak heart shape di chat room untuk mengucapkan terima kasih kepada Anna untuk perkongsian dia pada hari ini. Apa yang saya nak bagi tahu kepada anda adalah kehidupan saya sekarang adalah kehidupan di masa hadapan anda. Kerana sekarang kita mempunyai sistem yang boleh menyebabkan anda untuk menjadi berjaya. Pada masa dulu, saya tidak mempunyai sistem yang begitu. So, terima kasih Anna kerana telah meluangkan masa untuk berkongsi dengan leader-leader kita pada malam ini. So, apa yang penting, apa yang kita belajar daripada Anna pada malam ini adalah pilihan yang betul adalah lebih penting daripada bekerja keras. So, sekarang anda telah membuat pilihan yang betul. So, selain daripada itu, apa rasa ingin mesti capai itu mesti ada. I must. Okay? Kita bukan I will saja, kita mesti I must. Sekiranya anda mempunyai matlamat yang anda mesti hendak capai, anda akan boleh mencapai kejayaan. So, apa yang kita perlu lakukan adalah membuat follow up. Kita sentiasa pergi berhubung dengan seseorang itu, follow up dengan dia seperti mana saya follow up dengan Steffi. So, sekiranya anda tidak berputus asa, anda akan mencapai matlamat anda. Okay.